Hidangan ketiga adalah sayur Shelly. Bahan-bahan yang diperlukan adalah 1/4 brokoli, 1/4 kobis bunga, 2 bungkus jagung muda, 1 batang lobak merah, 1 bungkus pis, 3 ulas cili kuning, 3 ulas cili oren, 3 ulas cili merah, 1 tin cendawan butang, 100 gram udang, 6 ulas bawang putih, 2 sudut tiram, 1 sudut tepung jagung, garam dan gula secukup rasa. Sapukan sedikit minyak masak pada permukaan kuali sehingga panas. Tuangkan sesemua sos dan kemudian masukkan kesemua sayur-sayuran ke dalam kuali untuk memasak. Salah satu sebab penting kenapa saya memilih kuali cast iron adalah semasa kita memasak dengan menggunakan garam, kesan besi pada keadaan suhu tinggi akan dinaikkan. Dalam masa yang sama, geseran antara kuali cast iron dengan sekup semasa memasak ini akan membebaskan zat-zat besi di atas permukaan kuali dan akhirnya meresap ke dalam makanan. Dengan ini, ia dapat memberi kesan baik kepada badan kita, terutamanya kepada orang yang kekurangan zat besi, khususnya kepada perempuan dan wanita yang hamil. Dengan menggunakan kuali cast iron untuk memasak sayuran hijau yang memiliki kandungan zat besi tinggi, makanan akan meningkatkan lagi kandungan zat besi. Selain itu, jikalau kita memasak makanan yang masam seperti sos tomato dengan menggunakan kuali cast iron, ia juga dapat meningkatkan kandungan zat besi sebanyak 20 kali ganda. Setelah habis memasak, sila tambah beberapa garam kasar dan lap dengan span. Garam kasar akan menghilangkan kesan minyak dan makanan yang berlebihan tanpa bahaya. Ia juga boleh digosok dengan berus keras bersama dengan air, lapkan dengan kain atau panaskan kuali supaya air menyejat menjadi kering. Kemudian, sapu satu lapisan lemak ke atas kuali untuk menjaga ia dalam keadaan yang bagus dan dilindungi. Cast iron boleh bertahan lama jika ianya dijaga dengan baik dan dapat diturunkan dari generasi ke generasi. Kebanyakan orang masih menggunakan cast iron yang diturunkan daripada ibu bapa dan datuk nenek mereka. Bagi saya, dapur tidak pernah lengkap tanpa adanya kuali cast iron Shelly. Shelly juga diaudit oleh SGS untuk memastikan produk mereka adalah 100% selamat untuk digunakan oleh pengguna. Mereka juga memperolehi ISO 9001 dan 14001. Jadi anda boleh menikmati kelebihan memasak dengan memilih kuali cast iron Shelly mengikut gaya dan kesesuaian anda tanpa perlu risau. Cepat membuat pesanan anda sekarang dengan menghubungi hotline kami atau melayari website kami. Shelly bererti safe, healthy, everlasting and environmentally friendly from Lian Yi.